KNS Jabatan Kesihatan Negeri Selangor. Sambil kita juga daripada Pusat Zakat Selangor dan Daerah Kentang dan juga JKM dan juga sama juga Kampung Dori Sementer daripada mana lagi Minta Keadilan dan juga daripada Jabat KK daripada KK Kampar melaksanakan lawatan program ziarah kasih medik yang bersama tim medical daripada klinik kesihatan daripada pejabat kesihatan daerah Kelang dan juga bersama juga dengan kita Dr. Ismail selaku ketua unit NCD Jabatan Kesihatan Negeri Selangor. Dan saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua yang dapat pengalaman baru tu yang hadir dan ini pengalaman yang amat menarik kepada kami tim di Dun Sementer sebab saya kira ini kali pertama bersama dengan tim medik dan paramedik. Dan hari ini kita bersama dengan Kewasih. Kewasih itu Kelab Wanda Sehat. Di klinik botani, kesihatan botani Kelang. Jadi tahniah kepada Kewasih yang telah pun ditubuhkan, ditunjukkan untuk memastikan kesihatan rakyat dan komuniti sentiasa dalam keadaan yang baik. Jadi bila Kewasih ini wujud di dalam komuniti, ramai-ramailah bersama dengan Kewasih untuk kita
kita sama-sama mewujudkan masyarakat yang sihat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekarang kita berada di Taman Rempat, Kelang, menzahirkan ziarah kasih Aidilfitri bersama YB Daroya. I think hari ini kita rasa seronok sebab sama dengan kita ada JKM, Zakat dan rakan-rakan kita daripada Medical Social Worker dan juga daripada Pejabat Kesihatan Daerah Petaling. Pejabat Kesihatan Daerah Kelang. Dan Alhamdulillah kita berjaya melawat 10 buah rumah pada hari ini.